Jom. Oke, geng. Jom. Oke. Wow. Wow. Tuikang. Review track guys, tapi dah kecundang. Jauh sikit. Tayar Maxxis kurang grip guys ni. Oh, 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 oh. Mana ni? Oh, sini pun boleh. Sampai corner guys. Lap kamera dulu. Okay. Wow, wow, wow. So, kita lompat ke macam mana? Lompat saja guys. Woohoo! Lompat guys. Kita tiba je guys. Banyak cok guys. Air di mana-mana. Break tak makan guys. No grip, no grip. Mana ni guys? Drop guys, drop. Yeah. Kita pun tak tahu macam mana jalan dia. Lap lagi kamera. Dalam buku tulis 900 meter tapi macam jauh. Oh guys, Maxxis sangkut pokok guys. Maxxis tak boleh guys sini guys. Dua kali dah guys dia terbabas. Oh. Sekejap guys, tengok. Oh, kabur guys, kabur tengok. Tak nampak apa guys. Tak nampak. Ambil balik. Kita akan teruskan perjalanan kita ke Wright. Tapi kita tak Wright kot. Tak Wright tu. Kita tak ada anak. Apa, Sali panggil apa? Anak apa? Anak punai. Jaya anak punai tu. Terus terus ni, terus ni. Jalan ni. Okey okey, kamera terpaksa ditutup. Okey okey, tepi sikit. Try out try. Oi, tunggu tunggu. Okey okey. Jaga guys, saya nak drop guys. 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 Woo! Oh, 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 kayu guys. Maxxis tak lekat guys, kayu.
Wow, licin sini guys. Licin. Ini licin guys. Finit, finit.